Tara, va? Ya triste. Lên cả nàng bukan abang saja nak berlakon kat hampa apa tunjuklah video kata abang ni kononnya baik duduk lorong kiri tau. Memang abang selesa duduk lorong kiri ke hampa tengok lorong antara tiga lane ni. Lane mana yang boleh nampak lapang lagi? Lane kiri sekali ni tak? Yang dua lane belakangan tu tengok penuh kenderaan. Tu punca jam. Hak yang slow tak mau duduk belah kiri. Duduk lane tengah juga. Kononnya bersiap sedia lah pasal depan ni tak lagi orang impit masuk katanya lah. Punca pula ni cerita punca ni cerita punca dia jangan cari salah, kita cari punca. Punca yang selalu jadi kenderaan jadi sesak daripada sana mai, daripada sini mai, yang jadi punca yang jadi sesak, sepatutnya tak sesak tapi jadi sesak sebab apa? Sebab kenderaan daripada sebelah kiri bila dia masuk saja, dia kira nak impit pergi tengok. Jadi dia akan memperlahankan kenderaan. Padahalnya depan kosong, dia boleh lajak terus pergi depan. Tak, dia tak mau. Dia nak tunggu lah, nak bagi sekenderaan kanan, dia nak impit masuk ke kanan. Kalau boleh nak duduk lane kanan kali kononnya. Sebab tu kalau puan perasan, apabila keadaan jalan jam, selalunya lane mana yang boleh mula-mula sekali berhenti. Kalau kata ada tiga lane, pada pandangan mata abang, lane belah kanan lalu lah. Kanan sekali akan terberhenti terus. Yang lane tengah nombor dua, lane kiri lah selalunya paling lancar. Walaupun belah kanan dah berhenti lah. Sebab orang tengok lane kiri ni macam hina lah, macam mana lah. Hina duduk lane kiri. Kau tengok, abang dah bilang tadi kan, tak ada pijak brek bawah pun, cuma angkat minyak lah. Kalau abang duduk lane kanan tau, apa dia? Apa dia ada lagi? Tengok. Tengok. Oh. Lane kiri tak ada, tak ada kenderaan. Ada motor lah. Buat kata sahabat abang Zitan, cerodik tut. Haa, tak boleh lah. Dekat tu lah. Mana duduk belah kiri? Relax tu. Kelajuan abang sekarang 70 km sejam. Relax ya. Ha, cukup lah nak laju mana. Habis kalau dah 70 km sejam duduk belah kiri, yang duduk belah kanan pun lebih kurang abang ke, mana lebih baik? Bukan nak suruh semua main duduk belah kiri. Mana yang kelajuan dia tak berpadanan tu, duduklah sebelah kiri. Kadang-kadang sampai satu tahap abang terpaksa potong daripada sebelah kiri sebab dia merangkak sangat. Kelajuan dia di bawah kelajuan yang logik dia tak lupa raya. Dia lari 50 km sejam, 60 km sejam. Abang nak potong lori, tak boleh guna lorong kanan sekali tau untuk potong. Kami cuma boleh guna dua lane ni saja. Habis apa cara lagi?
Abang Ahmad. Abang kena stand by lah, masuk lane tengok. Sebab depan dia akan tinggal 2 lane saja. Daripada 3 lane ni, 1 lane akan jadi susur keluar ke Sungai Dua. Sungai Dua dan Pakai Ajam. Antara 2 lane ni akan terus ke Plaza Tul apa Sungai Dua. Kembali menjadi 3 lane no? Kereta boleh masuk, kami tak boleh masuk. Dia nak masuk sini juga. Terima kasih.